Islam. Oh, sige. Hello, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ni saya baru lepas buat sembahyang asar. Kat masjid mana ni? Bagi hin. Okey, masjid mana? Tahu. Cuba siapa tahu. Ada dekat section 13, masjid section 13 dekat area kedai makan, dekat area kedai kuih. Actually masjid ni favourite lah kalau main Shah Alam, kalau boleh lepak semayang kat sini, memang selalu lepak sini. Sonok dia punya ni. Okey, nak tunjuk ni ruang-ruang cantik kat sana. Okey, kita bawa jalan sini. Ada budak-budak tu main tadi. Lepas tu ada ruang kat sini, dia buat karpet. Karpet belakang dia dulu, dia ramai orang lepak. Biasa ada orang lepak, hari ni tak ada kot. Sebab hujung minggu kot banyak orang keluar. Okay, Puan ada di mana hari ni? Hari ni hari Sabtu. Puan bulan 13, bulan 8. Okay, harap semua dah dapat buat solat asar apa semua. Okay, kita nak cerita sikit pasal semayang lah. Kalau biasa semayang dalam Johor lebih pada 190 lebih 90 kilo, saya buat jamak lah. Jadi kalau jamak pun biasa saya nak, kalau dapat buat semayang apa, semayang jemaah kat masjid cantik lah. Lepas tu kita berconvert yang semayang biasa kalau buat Zohor, yang asar tu kita akan buat semayang jamak. Sebab semayang ramai-ramai ni dia seronok. Betul tak? Tunjuk kawasan tempat orang ambil wuduk. Okey, tempat wuduk ni. Okey, ni belayak ya. Ni orang kata singki. Singki tempat orang ambil semayang jamak tu belayak. Tempat mandi pun semua kat situ kot. Ni belayak dia. Sana tempat orang ambil air semayang. Okey, saya tunjuk tak. Okey, tu ada orang ambil air semayang. Tempat ambil semayang kat ni. Bosih masjid ni. Orang jaga. Orang semayang. Alright. Okey, ni ruang dia punya yang paling cantik lah.